Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung kepada topik program development cycle. So dalam chapter 1 lah, introduction to computer programming. So sebelum ni kita dah tengok kepada hardware komputer dan juga software komputer. Dia secara history dia, jenis-jenis software. So yang ketiga pula kita tengok kepada program development cycle. So ini yang paling penting lah sebenarnya bila nak buat program. Kita kena tahu dulu dia punya program development cycle ataupun dalam bahasa mudahnya design guide lah, step by step, fasa per fasa lah, untuk daripada first kali nak buat apa sampailah terhasilnya program dan apa yang seterusnya proses-proses dia. So itu dalam program development cycle untuk topik kali ni. So kalau kita tengok ada lima, dalam program development cycle ni ada lima, iaitu yang pertama sekali adalah apa ni, problem definition, algorithm design, then kita buat coding. Yang keempat pula adalah maintenance and evolution. Last kali adalah obsolescence. So biasa dalam problem definition ni kita analyze dan juga kita specify task ataupun problem yang kita nak solvekan tu. So itu dalam problem definition punya ni lah, step lah. Dan yang kedua pula dalam algorithm design ni, kita design of the software. Betapa kita laksanakan, macam kalau kat rumah tu, first kali mungkin kita sketch kan. Kalau nak buat rumah, first kali kita akan cuba idea kita nak berapa bilik, nak ada apa kat rumah tu, nak ruang tamu besar mana. Semua tu dalam kita define problem definition lah. Dan bila dalam algorithm design ni, biasanya kalau untuk buat rumah ni, contohnya kita nak draw, kita buat dia punya layout dia, kita buat dia punya plan dia, kita lukis. So itu dalam algorithm design. Sama juga dengan program lah. So untuk program pun, sebuah program ni kita kena once kita dah define ni, kita punya problem kita, apa input dia, apa output dia, apa proses-proses yang kita nak terlibatkan, kita kena sketch dia, buat dia punya, orang kata apa, macam lukis dia lah secara idea dia. So tu dalam algorithm design, kita design dia punya software dia secara, bukannya tulis program lagi. Ini belum program lagi, ini hanya macam dia punya flow program tu. So kita boleh tulis algorithm design ni, dia biasanya melibatkan pseudocode ataupun flowchart. So biasanya orang, biasanya orang mudah faham dalam flowchart kan. So kita akan lukis flowchart tu, macam mana flow program kita. So tu dalam algorithm design. Yang ketiga pula, once kita dah ada clear dah kita punya orang kata apa, layout kita, macam mana kita nak orang kata apa, laksanakan kita punya program tu, then barulah kita tulis program. So ini dalam yang ketiga lah, coding implementation, kita tulis program. Ini baru tulis tulis C++ program lah. Then barulah once dah habis, kita dah boleh guna program tu lah bila kita dah tulis. Tetapi selepas tu akan ada step yang berikutnya, iaitu maintenance and evolution. Sebab apa? Program ni biasanya kita tulis, dia tak perfect lagi, mungkin ada masalah-masalah yang akan timbul bila kita guna. So then dalam maintenance and evolution lah yang kita improvekan dia, kita update dia. Orang kata apa, kita nak improve lagi dia punya program tu, dia punya function, mungkin dari segi orang kata apa, efficiency dia, tu semua dalam maintenance and evolution. So dan last kali adalah obsolescence. Obsolescence ni bahasa mudahnya macam dah outdated lah. Orang kata apa, program tu kita dah tak boleh improve dah, dah tak boleh baiki dah. Memang orang kata apa, dah ketinggalan dia punya structure, dia punya orang kata apa, fundamental behind the program tulis, program yang kita tulis tu dah tak boleh improve dah. So kita dah kena lupuskan dia. Mungkin kita kena guna platform baru. So contoh macam apa yang obsolescence case, macam contoh Windows 98, Windows XP kan, tu kan dulu kita boleh pakai, tapi dah dia dah update pun dah tak boleh pakai dah. Dah orang kata apa, dah outdated dah, platform dia dah berbeza. So orang kata apa, sekarang dah mungkin lagi improve kan. So dah tak boleh guna dah, Microsoft pun dah tak nak support lagi lah. So macam tu jugalah program-program yang awak tulis ni. Okay, so kita tengok satu persatu daripada problem definition, algorithm, coding implementation,
Yang keempat, apa ni, improvement, dan last sekali, obsolescence. Kita tengok satu-satu. So yang first kali dalam problem definition ni, kita kena analyse dan juga specify problem kita. Yang kedua, apa tu input, apa tu input, output, dan apa juga, apa proses-proses yang terlibat. Dan macam mana kita nak organise kita punya output kita. So tu dalam problem definition, awak kena list out detail lah. So ni untuk kalau awak nak tulis program banyak lah. Biasanya kalau problem yang simple, mungkin tak banyak, kecil je kan, simple je. So kita lebih mudah lah. So ni kita akan tengok macam mana kita nak buat ni, nak execute step-step dalam program development cycle ni. Okay, yang kedua pula, iaitu algorithm design. So algorithm design ni, dia untuk clearly define and understand the flow of the program that will be designed. So yang ini, that's why kita biasanya kita execute dia di dalam flowchart ataupun pseudocode. Kita lukis dia, kita kata apa, draw dia, kita nak clearkan dia punya flow of the program satu persatu. Lepas ni nak buat apa, lepas ni nak buat apa, lepas ni nak buat apa. So tu dalam algorithm design. So dia, kita boleh define dia sebagai step by step sequence of instruction that must be terminated. So dia kena dalam step by step lah. So komputer pun memang dia akan laksanakan arahan tu step by step. Then describe how the data to be processed and to produce the desired output. Kemudian last kali, experience shows that this step will save a lot of time getting the program to run. So biasanya kalau awak mahir dalam algorithm design ni, lukis flowchart, buat pseudocode, kalau awak boleh perfectkan awak punya skill dalam algorithm design ni, biasanya untuk tulis program ni memang orang panggil bahasa mudah kacang lah, kacang sangat mudah. Orang kata apa, dia akan ambil sikit je effort awak untuk tulis program. Sebab apa? Yang biasa yang susah ni dalam design dia, awak nak clearkan flow dia. Once awak dah clearkan benda tu, sebenarnya untuk tulis program sangat mudah dan awak akan susah buat salah. Itu pentingnya algorithm design. Dan yang ketiga, kita ada coding implementation. Ini translate lah daripada algorithm tadi kepada programming language. So this step usually easier as user gain more experience. So lagi banyak awak tulis program, sebenarnya lagi mudah awak nak selesaikan yang part ni lah. So then kemudian awak akan compile the written source code. So guna compiler lah yang saya dah suruh install tadi kan, code block. Kemudian run the program on the sample data. So ni biasanya awak, bila awak cuba run program, bila awak dah siap awak run program, awak akan test. Test supaya apa? Kita nak tengok program kita tu laksanakan tak dengan apa yang kita nak. Itu yang ke ketiga kan, coding implementation. So yang keempat pula, kita ada maintenance and evolution. So abaikanlah nombor ni, sebenarnya nombor empat eh. So yang step ni kita panggil dia adalah program update, di mana some of the program algorithm ataupun coding kita akan buat modification lah untuk improvement. Kemudian yang last sekali adalah obsolescence. So as the program becomes aged, it become practically unusable ataupun unsustainable lah untuk revise it. So biasa dari segi ekonomi ataupun practical ability. So biasanya kita lupuskan lah bila dah tak boleh buat apa-apa kan, awak dah tak boleh improve, dah tak boleh compete dah dengan aplikasi-aplikasi lain yang available. So biasanya kita akan lupuskan, kita akan buat barulah, guna platform baru lagi, orang kata apa, mungkin yang lagi cepat, lagi pantas lah. So tu dalam program development cycle. So kita habis yang part program development cycle ni lah.